Secara prinsip, Al-Quran berfungsi sebagai petunjuk bagi manusia, disebut sebagai hudal linnas dan hudal lil muttaqin. Untuk itu, memahami maksud yang tersurat dan tersirat adalah suatu perbuatan yang tidak boleh dielakkan. Tanpa memahami isinya, manusia tidak dapat mengikuti dan melaksanakan petunjuk Al-Quran. Beberapa hari yang ditentukan itu ialah bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeda antara yang hak dan yang batil. Ayat di atas menyatakan fungsi Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Kemudian ada penjelasan mengenai petunjuk itu. Maksudnya, ayat-ayat lain yang ada dalam Al-Quran juga berfungsi sebagai penjelasan atau menafsir ayat-ayat yang lain, yang disebut sebagai tafsir ayat bil ayat. Jadi, Al-Quran kadangkala menafsir dirinya sendiri. Dengan menggunakan kaedah membaca Al-Quran seperti ini, Al-Quran dapat berfungsi sebagai petunjuk bagi manusia dan memberi penjelasan mengenai petunjuk itu kepada manusia sehingga manusia dapat membezakan mana yang hak dan yang batil. Dengan kaedah inilah Nabi Muhammad menjalani kehidupannya sejak dari tahun diturunkan Al-Quran sehingga wafat, selama lebih kurang 23 tahun. 23 tahun merupakan rentangan waktu turunnya Al-Quran kepada Nabi Muhammad sebagai petunjuk, penjelasan dan pembeza antara yang hak dan yang batil. Jadi, Al-Quran yang ada pada kita hari ini adalah Al-Quran yang di dalamnya mengandung petunjuk dari Allah. Jika manusia kembali hidup dengan petunjuk Al-Quran, pasti dia menjadi manusia yang mendapat petunjuk dari Allah sehingga dia dapat membezakan mana yang hak, iaitu yang benar, dan mana yang batil, iaitu yang salah.